Macam video tahun lepas aku yang boom tu. Sombong amat. Aku tak sangka. Okay, dalam video tu aku cakap korang mesti follow active user. Lepas tu ada yang cakap kat bawah, ada yang komen, macam nak tahu orang tu aktif kan, sebagainya kan. So untuk hari ni aku nak share dengan korang macam mana kita nak tahu orang tu active user. First kali apa yang korang kena buat ialah korang kena follow Instafamous yang baru nak out. Senang cerita, korang follow Instafamous yang diorang punya follower lebih kurang 20k ke bawah, tapi diorang ada like lebih daripada 1k. Kita boleh konklusikan bahawa 1/20 daripada diorang punya followers tu ialah active followers. Apa yang korang kena buat, korang dapatkan lebih kurang 10 ataupun 20 akaun. Ikut korang lah berapa banyak akaun korang, yang mana akaun tu punyai 20k followers dan 1k likes kat atas kan. So korang follow akaun diorang tu dan on notification. So setiap kali diorang post gambar, follow orang yang like gambar dia. Macam tu lah cara aku guna, yang mana aku follow orang yang sama niche dengan aku, iaitu orang yang suka post gambar-gambar portrait macam tu kan. Gambar-gambar biasa, gambar-gambar yang unik, maksud aku gambar yang cantik, yang berbeza daripada orang lain. So aku follow dia orang, and then aku akan follow orang yang like gambar tu. Orang yang like gambar tu lah yang aku maksudkan dengan active user ataupun active follower. So dari situ lah korang follow dia. Buka aje siapa yang like gambar tu, korang follow semua. Tapi syarat dia, korang nak follow tu pastikan tak melebihi 30 akaun Instagram yang korang follow dalam masa 1 jam, dan juga 300 dalam masa 1 hari. So pandai-pandailah korang budget berapa orang korang nak follow untuk 1 hari tu. Yang penting bawah 300, sebab Instagram sekarang dia dah update yang mana dia akan block tau orang yang follow banyak-banyak sangat ni. Kalau dulu korang boleh apply lah cara tu. Konsep yang aku guna ni ialah macam mana, sama je dengan marketing sebenarnya, faham tak? Kiranya korang nak jual produk kan, so korang mesti cari orang yang sama niche dengan korang kan. Katakanlah korang nak jual apa yang menarik pasal diri kau. Contoh korang nak jual roti canai sebagai contoh, roti canai. So macam mana korang nak cari audiens korang tu, mesti korang pergi tengok orang kedai lain yang jual roti canai. Dari situ kita nak tarik diorang punya pelanggan kan, sebab diorang suka roti canai, so mesti dia akan suka kita punya juga kan, sebab kita jual roti canai juga kan. Macam tu juga cara dia. Jangan korang follow orang yang minat dengan sandwich, faham tak? Okay, jangan korang pergi follow orang yang minat dengan kek dan sebagainya, diorang tak pandang roti canai. So macam tu juga cara aku, yang mana korang cari active user ataupun active follower yang betul-betul minat dengan niche korang, faham tak? Okay, so untuk fotografer, korang follow lah orang yang like gambar-gambar seorang fotografer. Pastikan korang follow orang yang like gambar tu 3 jam ke bawah. Maksudnya sepanjang 3 jam yang lalu orang tu dah upload gambar tu, korang follow semua orang yang like gambar dia. Kalau lah korang follow dia orang, maksudnya orang yang like gambar tu pada waktu yang memang dia tengah online, kebarangkalian untuk diorang follow back tu adalah sangat tinggi. So bila kita dah banyak follow orang kan, kita dah banyak audience kan, and then kita pergi kepada yang kedua, iaitu ialah waktu kita post. Kita kena post waktu orang online, sebab waktu orang tak online ni macam pukul 6 pagi apa semua kan, orang tidur lagi kau post memang macam nahas lah, siapa nak tengok gambar kau kan. So macam aku akan post 2 gambar dalam 1 minggu, iaitu pada hari Sabtu pukul 6 petang, to be specific aku cakap Sabtu pukul 6 petang, dan hari Rabu range waktu korang boleh post tu ialah pada pukul 1 hingga 6 petang. Kenapa Sabtu aku cakap 6 petang? Sebab kalau kau post pagi, waktu tu orang tengah tidur tau, faham tak? Kalau cuti macam panjang sekarang PKP kan, mesti tidur punya pagi-pagi kan. So tak siapa tengok gambar kau, hantu kata tengok gambar kau. Okay, biasa pada waktu cuti ni, saya cakap aku, korang akan berjaga tengah malam Jumaat tu, tengok bola dan sebagainya, and then bangun pukul lepas Zuhur baru bangun, pukul 2 baru bangun. So kat situ kenapa aku cakap pada hari Sabtu korang post tepat pada pukul 6 petang. Kenapa hari Rabu aku letak range pukul 1 hingga 6 petang? Sebab hari Rabu ni ialah waktu bekerja ataupun waktu sekolah. So biasanya pukul 1 tu orang akan bawa balik sekolah, and then yang kerja tengah waktu rehat. So pada waktu tu orang akan buka Instagram. Kenapa aku buat Sabtu dan Rabu? Supaya orang akan tertunggu-tunggu gambar kau. So 7 hari, dalam masa 7 hari, 2 hari je korang akan post, yang mana pada hari tu orang dah tahu lah, okay, hari ni hari Rabu lah, Mamat ni mesti post punya kan. So dia akan tunggu-tunggu gambar kau. Bila korang post gambar tu, orang yang pernah like gambar korang tu, kat feed dia orang akan keluar gambar kau dulu. Sebab kau dah memang sharp pada waktu tu, memang waktu kau. Algoritma Instagram ni dah baca lah kau punya account ni, yang mana okay, account ni memang akan aktif pada waktu ni. So kita upkan gambar dia dulu kat feed orang lain, maka orang akan keluar dulu kat feed dia orang bila korang post. Untuk gambar Instagram, macam aku pernah cakap sebelum ni, post gambar yang simple,
Okay, gambar yang nice. Biasanya aku akan buat aku seorang dalam gambar tu, and then ikutlah portrait ke tak portrait. Tapi gambar tu mesti unik. Macam yang aku dah pernah bebel sebelum ni, dalam video-video sebelum ni. Gambar yang unik ni maksudnya gambar yang lain dan lain. Dan ada style ataupun preset yang tersendiri. Bila diorang baru follow gambar korang kan, so diorang akan nak mengenali kita dengan lebih mendalam. So dari situ kita mesti tunjuk kita ni siapa sebenarnya. Tak perlu untuk jadi fake. Maksudnya korang nak terlalu bergaya ataupun terlalu acah. Gambar yang orang suka ni gambar yang casual. Maksudnya gambar yang humble, gambar yang biasa-biasa. Jangan menunjukkan yang korang ni macam acak-acak artis semua kan. Just be yourself. Last sekali ialah caption. Pastikan caption korang tu pendek, nice. Ikutlah korang nak buat macam pantun ke, buat lawak-lawak sikit ke, lawak-lawak bodoh ke. Yang penting pastikan caption korang tu sama dengan gambar. Kalau gambar-gambar tu gambar yang lek-lek, gambar yang casual, so buatlah caption-caption yang santai. So orang akan minat dengan caption-caption tu. So itulah 4 benda yang penting dalam Instagram, iaitu siapa audience kau, bila kau nak post, gambar apa yang kau nak post, dan apa caption kau. Kalau korang nak mention IG username korang kat bawah, pastikan korang letak kenapa orang kena follow korang. Okay. So aku sarankan korang letak username korang kat bawah, and then dalam masa sama tu korang tulis kenapa orang kena follow korang. Contoh nama Abu kan. Okay, nama Abu, and then buat dash seorang fotografer katakanlah. Okay, gambar-gambar fotografer ke. Korang tulis apa yang berkaitan dengan akaun Instagram korang, supaya bila orang tengok kat komen ni, ruangan komen ni, tak adalah nampak username je, siapa je nak follow kau kan. Ali contohnya, and then tulis dash OOTD. So orang yang minat dengan OOTD akan tahulah, okay, so Ali ni gambar-gambar dia semua gambar OOTD. Korang akan dapat active user lah, senang cerita kan. Sebab korang dapat tangkap orang yang sama, itu orang yang minat OOTD tadi kan. So itu saja untuk video kali ni. Thank you so much kepada yang follow aku punya tutorial Lightroom. Thank you so much yang tag aku dan mention di IG story dan di post IG korang. Thank you so much. Aku sangat hargai korang punya appreciation tu. So siapa yang nak belajar cara edit gambar, korang boleh tengok video aku yang lepas. Jangan lupa untuk mention aku kat story korang ataupun tag di post IG korang. So aku akan tengok gambar korang tu. Itu saja untuk video kali ni. Thank you so much dan jumpa di next video. Bye.